Hai korang, welcome back to my channel. So hari ni Ida akan buat video menggunakan Drugstore makeup, iaitu cenama favorite Ida, Catrice dan NYX. Okay, walaupun NYX bukan daripada Drugstore, tapi dia antara salah satu makeup brand yang affordable. So Ida guna eyeshadow daripada NYX, Away We Glow, and Ida guna barang-barang daripada Catrice. Foundation dia, this one is lipstick metallic yang Ida tengah pakai ni, dan ni concealer daripada Catrice juga. So kalau you all nak tahu macam ni Ida dapatkan hasil ni menggunakan barangan Drugstore daripada Catrice di Watson, korang boleh tonton video tutorial Ida sekarang. So let's start. Okay, so dekat muka Ida dah memang Ida tak pakai makeup. So Ida akan mulakan dengan moisturizer. Ida pakai moisturizer Pure Beauty daripada Pink. Ida akan apply di seluruh kawasan muka. Dan Ida akan start dengan foundation daripada Catrice. So inilah first barang makeup Drugstore yang Ida akan apply di kawasan muka. So korang boleh tengok hasil dia, flawless, dia full coverage dekat semua kawasan muka. And Ida tak rasa foundation ni macam berat. So kita akan buat kepada kening. Untuk kening Ida pakai daripada Silky Curl. Ini adalah barang kedua Drugstore Ida. So lepas eyebrow, Ida pakai concealer daripada Catrice. Concealer kan kat mana yang kita rasa nak tutup. So, kening dah siap. Lepas tu kita akan buat eyeshadow. Eyeshadow Ida guna daripada NYX. So Ida akan buat colour pici-pici ni kat lu, dan kita akan tengok hasilnya. Untuk mata tampak besar, Ida akan tambahkan dengan kalini. Kita akan tambah di hujung tepi. Kemudian Ida pakai concealer balik Catrice, pakai di atas.
pakai tu, kita akan kemaskan balik dengan color ni. So, dah pakai eyeliner glitter color gold. Dah pakai eyeliner daripada Into It. So, untuk blusher kita pakai daripada Sephora. Contouring. So, pakai untuk contouring, dah suka pakai powder dan dah tak letak contouring cream dulu, and then baru Ida pakai powder. Sebab untuk base Ida suka something yang nipis, so jadi muka tak nampak keki bila kita habis makeup lah. Dan blusher kita akan pakai Sephora this color. Dan lipstick dah pakai daripada Catrice. Yang ni dia ada metallic effect, so dia akan nampak shimmer-shimmer. So, inilah hasilnya. So, do you guys like it? Suka tak? So, inilah hasilnya. Pici-pici makeup look. So, see you guys on my next video next week untuk tutorial makeup. Lain kali you all boleh suggest dekat Ida nak buat untuk dinner ke, untuk jalan-jalan ke, tak kisahlah idea apa yang korang nak Ida buat, just komen kat bawah. So, jumpa korang di minggu hadapan. Bye.